10 kes baharu jangkitan COVID-19 dicatatkan hari ini di negara Brunei Darussalam menjadikan keseluruhan kes meningkat kepada 15,444 kes. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya juga memaklumkan 7 dari kes tersebut adalah kes tempatan manakala 3 kes import. Sementara itu, 2,188 ujian makmal dilaksanakan dalam tempoh 24 jam lalu. Manakala kadar kes positif adalah perpuluhan 5%. Bagi kategori 5, hanya satu kes menerima bantuan oksigen dan di bawah rawatan rapi. 113 kes aktif keseluruhan direkodkan setelah 9 kes sembuh dicatatkan hari ini. Menteri kesembuh keseluruhan menjadi 15231 manakala kadar penggunaan katil di kesemua pusat pengasingan adalah 3%. Sehingga 24 Disember 2021, kadar keseluruhan penduduk yang telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin ialah 94.4% untuk dua dos vaksin pula 92.9% sementara 14.5% bagi kadar penerima tiga dos vaksin. Bertemakan Digitally Intellectual Youth DIY, kumpulan-kumpulan belia masjid di negara Brunei Darussalam telah mengadakan Muslim Youth Camp bagi tahun ini. Program diadakan bersempena Brunei December Festival dan kempen Hari Bertindak. Pada kali ini buat julung kalinya program diadakan secara maya pagi tadi. Perasmian Muslim Youth Camp disempurnakan oleh Awang Haji Muhammad Serudin bin Haji Timbang, Pemangku Setiausetetap Kementerian Hal Ehwal Ugama, disokong oleh Jabatan Hal Ehwal Masjid dan Jabatan Kemajuan Pelancongan, Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Perkemahan secara virtual ini akan diadakan selama dua hari sehingga esok 26 Disember 2021. Kira-kira 200 orang menyertai program ini. taraf pengisiannya uh, di, apa, uh, uh, mendengar mendengar ceramah lah, mendengar ceramah mm -hmm. uh, dan selepas satu insyaallah akan ada pengkell uh, discussion lah sesama ikut lah untuk so, melahirkan mm -hmm. apa tu, generasi uh, generasi yang atulah, uh, Bermanfaat lah bermanfaatah kepada agama bangsa dan negara lah, lah melalui pendekatan yata, melalui aktiviti-aktiviti masjid lah. Tapi kalian ni uh, kelainannya memang Uh, digital lah. uh. Majlis pengundian dan pemilihan bagi calon penghulu Mukim Lumapas diteruskan lagi hari ini bagi hari kedua. Majlis pengundian yang dikendalikan oleh Jabatan Daerah Brunei dan Muara, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, diarahkan di Sekolah Menengah Sedina Umar Al-Khattam, Mukim Lumapas secara pandu lalu. Lima calon yang layak bagi jawatan tersebut ialah Awang Amran bin Haji Maiden berumur 53 tahun, Awang Haji Saini bin Haji Maiden berumur 58 tahun, Awang Haji Samri bin Haji Muhammad Yaakum berumur 45 tahun, Awang Haji Hamrin bin Haji Mangsyur berumur 52 tahun dan Awang Haji Zulkifli bin Haji Jaili berumur 50 tahun. Pengundian akan diteruskan lagi esok di tempat yang sama dan diselajurkan dengan pengumuman keputusan. Pandemik COVID-19 yang masih menular di seluruh dunia bukan sahaja memberi kesan kepada kesihatan dan kesejahteraan manusia bahkan ekonomi sesebuah negara. Negara Brunei Darussalam tidak terkecuali mengalami situasi tersebut. Justru orang ramai perlu memainkan peranan masing-masing bagi membantu ekonomi negara. Antaranya berbelanja di negara sendiri. Pada kebiasaannya bulan Disember adalah peluang bagi para ibu bapa meluangkan masa bercuti keluar negara bersama anak-anak. Namun situasi pandemik COVID-19 mengubah segalanya dengan sekatan rentas sempadan bagi mengawal wabak sejak tahun 2020. Walau bagaimanapun ia memberi galakan kepada masyarakat di negara ini untuk berbelanja di negara sendiri. Berbelanja di negara sendiri juga merupakan salah satu faktor dalam peningkatan ekonomi negara di samping membantu memulihkan ekonomi domestik terutama dalam memberi sokongan kepada para peniaga tempatan. Boleh membantu ekonomi negara, negara sendiri. Macam contoh, kalau tani asal orang Brunei, Why not tani majukan ekonomi negara sendiri? Kalau berbelanja di negeri sendiri ni, at least uh, duit yang customer spend di negara ni dapat berbalik semula ia punya profit atau untuk negara lah. Bisa je lah berbelanja di negeri sendiri ni. Jadinya duit itu yang keluar negeri lah. Jadi uh, apa meningkatkan untuk meningkatkan uh, ekonomi negara kita ni juga. Dengan penduduk di negara ini berbelanja di negara sendiri, para peniaga juga dapat meningkatkan penghasilan dan kualiti produk atau perkhidmatan mereka dalam memenuhi permintaan para pelanggan. Selain itu, ia juga membantu para peniaga dan pengusaha kecil-kecilan yang terkesan dengan situasi ini dalam meneruskan perniagaan mereka. Nadira Haji Umar untuk berita RTB. Beberapa hasil karya seni lukisan diketengahkan dalam aktiviti Arts at Ban yang diadakan di Ekoponis Garden Kampung Bangnukat Lamunin, daerah Tutong. Aktiviti selama dua hari itu diadakan sempena Brunei December Festival. Aktiviti antara lain bertujuan bagi memperkenalkan industri seni kreatif yang dihasilkan oleh masyarakat di sekitar Mukim Lamunin. Antara aktiviti yang diketengahkan iaitu seni lukisan, bengkel dan food art berkonsepkan organik. Seperti hand, hand scrub adalah uh, yang mana uh, menggunakan uh, recycle item yang dihasilkan oleh uh, komuniti yang menjadi sebahagian daripada tim ekoponis lah. Kita juga memperkenalkan uh, uh, apa ni organik practice lah yang, di, yang dibuat uh, di taman ini lah. Jadi ada segi sikitnya dari segi program itu adalah sedikit edukasional. Uh, educational juga. Semua uh, macam konsep real lah. Seperti lukisan bagian pemenangan, Melukis orang putrid lah, kemudian uh, putrid yang berunsurkan budaya. Saya menggunakan ada tiga jenis warna, iaitu pensel, akrilik sama oil kala. Kemudian uh, kertas lukisan pula menggunakan kanvas, uh, epor, kemudian lukisan biasa, kertas lukisan biasa. Projek Pencinta Kalam Allah Persatuan Pandu Putri Brunei Darussalam berakhir semalam secara maya dengan Majlis Khatam Al-Quran kali kedua. Seramai 23 orang terdiri daripada pesuruh jaya, pesuruh jaya, pemimpin-pemimpin dewasa, pemimpin-pemimpin muda dan Persatuan Pandu Putri Brunei Darussalam ikut serta dalam projek tersebut. Antara pengisian majlis bacaan surah-surah takhtim dan dikir Ashraqul Badru serta serta membaca doa keselamatan diri wabak COVID-19. Projek seumpamanya bertujuan mengeratkan lagi hubungan silaturahim dan memupuk budaya membaca Al-Quran dalam kalangan persatuan. Antara yang menyertainya naib-naib yang dipertua sepanjang hayat Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam. bersama-sama menjaga keluarga Mempertahankan dialek-dialek Melayu Brunei adalah penting agar ia tidak pupus dan terus terpelihara untuk generasi yang akan datang. Sebagai salah satu usaha untuk mempertahankannya, tujuh mahasiswa dan mahasiswi Universiti Brunei Darussalam tampil dengan menyediakan satu platform bagi orang yang ingin mempelajari dialek-dialek Melayu Brunei secara maya. Suka warna Aku suka warna kalas, Pak. Beng. BN yang ditubuhkan pada bulan Oktober lalu menawarkan perkhidmatan pembelajaran dialek Melayu Brunei seperti Melayu Tutong, Melayu Dusun dan Melayu Bisaya. Dengan mempelajarinya, jati diri sebagai anak Brunei dapat dipertahankan dan dimakmurkan agar tidak pupus di telan zaman demi generasi yang akan datang. Saya tahu ada namanya orang ramai uh, boleh uh, saja pergi ke uh, Lingguala ni untuk mendaftar dan belajar sama-sama uh, kita ni lah ha. so di sana kami berharap orang banyak ambil uh, lah banyak apa namanya ni tanpa hadapan untuk belajar bahasa-bahasa uh, kita ni tu dialek-dialek kita ni tu and also untuk untuk memupuk jati diri je lah. and also at the same time untuk uh, membuat orang lagi minat belajar ketani punya bahasa ketani sendiri atau insyaallah. Keria ke Om. Keinginan untuk berkomunikasi dalam dialek masing-masing menjadi pendorong utama kepada beberapa orang pelajar yang mengikuti platform pembelajaran secara maya ini. Demi mengelakkan ini daripada pupus, jadinya inisiatif seperti mengikuti um, kelas bahasa ini adalah bagi saya sangat diperlukan lah, supaya ia tidak akan pupus dengan begitu saja. Saya rasa manfaatnya ialah untuk men, nah ini tu, menjaga budaya uh, budaya kita ni lah bahasa adalah satu segi yang um, namanya uh, lah penting lah untuk men, menjaga budaya ni. Deng. Kerana ia bukan saja bahasa itu dipelajari, tapi dengan belajar dialek ini, tani belajar dan mendalami jua budaya tani. So kadang-kadang dah pakai bahasa dialek tu sendiri. <coughs> Jadi lama-lama pun hilang. Okay. Jadi um, apa ni pentingnya ada belajar dialek ni. Tadi kan orang masuk akhir. Pada masa ini sesi pembelajaran menawarkan tiga dialek sahaja dan hanya dibukakan kepada orang awam yang berumur 18 tahun ke atas. Beberapa kesalahan direkodkan semasa dua operasi sepadu oleh Agensi Penguatkuasaan Undang-Undang yang dijalankan di daerah Belait. Dalam operasi sepadu sekatan jalan raya yang dijalankan di kawasan Lebuh Raya Lumut, satu kesalahan doket dan 33 kesalahan kompaun dikeluarkan oleh pasukan polis di Raja Brunei. 11 kesalahan direkodkan oleh Jabatan Pengangkutan Darat. Manakala Jabatan Kastam dan Eksais di Raja mencatat satu kesalahan. Sementara itu, operasi sepadu pencegahan jenayah yang dijalankan di dua buah lokasi berumpukan kepada rumah kediaman pekerja-pekerja asing di kawasan Kuala Belait mendapati satu kesalahan Jabatan Kastam dan Eksais Diraja dicatatkan dan Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan merekodkan 16 kesalahan. Dua orang pekerja warga negara Bangladesh dilaporkan lari dari majikan. Faruk Sardar 42 tahun memegang kad pengenalan pintar 51434879 dan Moksud Biswas 37 tahun memegang kad pengenalan pintar 51440059. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat mengenainya boleh menghubungi Balai Polis Bandar Seribagawan, Daerah Polis Brunei dan Muara melalui talian 2242334 dan talian kecemasan polis 993 atau balai-balai polis yang berdekatan.